Beberapa bekas pemimpin kerajaan akan dipanggil selepas proses semakan dokumen berhubung isu membabitkan penggunaan wang RM700 juta ringgit bagi publisiti pencapaian kerajaan dalam tempoh 2020 hingga 2022. Kecuaian kontraktor dikenal pasti punca berlakunya insiden kren tumbang di atas landasan kereta api di Rawang pada 12 Disember lepas sehingga menyebabkan kereta api Tanah Melayu KTMB kerugian lebih RM24 juta. Sementara itu, Menteri KPKT Nga Komeng berkata pihak berkuasa tempatan tidak pernah mengeluarkan sebarang lesen kepada warga asing untuk membuka premis perniagaan di negara ini. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.